Dia baru-baru ni ada satu filem yang kita kita censorship tak lepas, iaitu filem Thor, Thor yang baru yang lah. Maknanya dia ada sebut tentang LGBT. Tapi walau bagaimanapun yang umat, kita lihat sekarang ni banyak sangat filem yang ada unsur-unsur LGBT yang terlepas censorship. Jadi maknanya kalau ada, maknanya kita komplain. Tapi cara mereka membuat filem untuk mereka promosi LGBT ni, cara macam tak nampak. Contohnya filem dulu, lagi dulu saya tengok masa saya apa muda lagi kan, saya tengok filem Alexander the Great kan. Bagi kita Iskandar Zulkarnain ni seorang yang apa, dalam Quran disebutlah tentang Iskandar Zulkarnain. Tapi dalam filem tersebut dia tunjuk cara tak nampak bahawa Iskandar Zulkarnain ni dengan sahabat dia, pembantu dia tu, dia mereka keluar satu tempat, muka letih lah. Maka seolah-olah letih kan, seolah lepas buat sesuatu lah. Maka mereka promote LGBT kan. Dan sekarang ni pun banyak filem-filem di TV apa semua LGBT. Jadi maknanya kalau terlepas sensitif, kita minta lah masyarakat tolonglah kan. Tolong kita ni, jadi sebab tu kita kita kawal, kita ambil tindakan. Thank you.